exclusively by Max Atlantics. World's number one online financial derivatives broker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. Kita bertemu lagi dalam segmen Coffee Time untuk pagi ini, 21 Februari 2023. Seperti biasa dalam segmen Coffee Time ini, yang pertama kita akan melihat bagaimanakah dengan performance indeks equity US Kedua kita akan melihat bagaimanakah dengan performance pasaran currency dan juga pasaran cryptocurrency. Next kita akan melihat data ekonomi ataupun news yang telah menjadi headlines dalam tempoh yang terdekat ini. Finally kita akan melihat bagaimanakah dengan performance 5 aset utama yang saya perhatikan sepanjang minggu. So jangan ke mana-mana Stay tuned. Alright, jadi yang pertama kita akan melihat bagaimanakah dengan performance tiga indeks equity US. So, semalam pasaran US adalah ditutup untuk cuti President Day. Anyway, kita akan tengok bagaimanakah dengan performance pasaran futures. Eh. So, futures 100 Nasdaq pada pagi ini dibuka dengan lebih lemah iaitu jatuh negatif 0.68%. US 30 Dow Jones turun negatif 0.07% dan US S&P 500 turun negatif 0.04%. Dari sudut weekly, Nasdaq membuat kejatuhan yang agak banyak iaitu negatif 1.85%, US30 jatuh negatif 0.92% dan US500 jatuh negatif 1.52%. Tetapi dari sudut monthly dan untuk tahun 2023 ini, ketiga-tiga indeks masih lagi dalam keadaan yang positif. Mengapa MaxSight Cantik pilihan nombor satu saya? lebih dari 20 pejabat seluruh dunia sejak 2005. Antara syarikat kewangan derivatif terbesar di dunia, syarikat ini mempunyai modal berbayar melebihi US 322 juta US dollar. Yang paling penting, semua pelanggan Max Atlantic dilindungi dengan polisi Lloyd's of London yang menjamin dan melindungi wang anda sehingga 1 juta dolar setiap akaun dan dikawal selia dengan ketat oleh 11 entiti pengawal seliaan termasuklah teknologi app Multibank C Trader dan semuanya di hujung jari terdapat pelbagai pilihan pembayaran yang cepat, mudah dan selamat dapatkan bonus 20% anda sekarang Next, bagaimanakah dengan performance pasaran currency? So nampaknya pasaran currency terdapat perubahan eh especiallynya Australian dollar yang telah membuat peningkatan sebanyak 0.4% sepanjang seminggu ini diikuti dengan New Zealand dollar telah membuat peningkatan sebanyak 0.14%, Canadian dollar meningkat 0.1% dan Swiss franc meningkat hampir 0.1%, manakala Great Britain pound dilihat jatuh sedikit sebanyak 0.06%, euro jatuh 0.12% dan JPY masih lagi menunjukkan kelemahan iaitu jatuh negatif 0.14% berbanding dengan US dollar dalam tempoh seminggu ini. Seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan performance pasaran cryptocurrency Bitcoin Cash mencatatkan peningkatan 4.95% berbanding US dollar dalam tempoh sehari ini, Ripple meningkat 1.91%, Bitcoin 1.43%, Ethereum 0.69%. Manakala Litecoin dilihat membuat kejatuhan hampir 2% berbanding dengan US dollar dalam tempo sehari ini. Alright, seterusnya dari sudut data ekonomi, so semalam hari Isnin ialah hari cuti untuk US, Presidential Day, jadi tidak ada sebarang news yang diumumkan daripada US. Manakala hari ini pengumuman data PMI daripada UK untuk manufacturing dan services, seterusnya sebelah malam kita akan ada laporan daripada Canada untuk inflation rate dan seterusnya juga kita akan ada flash service PMI daripada US. Eh. Jadi again seperti yang kita telah discuss dalam live streaming semalam bahawa kita menantikan data-data yang akan dikeluarkan sepanjang minggu ini untuk melihat seterusnya direction dollar index seterusnya daripada sini. Eh. Anyway PMI dijangka akan membuat peningkatan daripada 46.8 kepada 47.3 untuk laporan pada kali ini. Alright seterusnya untuk berita ekonomi. So semalam eh, pasaran saham Especiallynya untuk pasaran China dan juga pasaran Hong Kong membuat peningkatan yang agak baik Especiallynya selepas Bank of China membuat pengumuman mengekalkan kadar faedah pada rate semasa ini Jadi ini adalah satu berita yang positif Especiallynya untuk pasaran equity Yang mana China pada masa ini dilihat sedang memasuki easy monetary policy Begitu juga dengan easy fiscal policy Jadi kedua-dua faktor ini sebenarnya adalah sesuatu yang positif especiallynya untuk pasaran equity China dan Hong Kong. Alright seterusnya kita akan lihat bagaimanakah dengan performance lima aset utama yang saya perhatikan sepanjang minggu ini. So yang pertama sekali kita akan melihat kepada S&P 500 eh. Jadi S&P 500 pada penutup hari Jumaat yang lepas dilihat membuat peningkatan daripada 4050 meningkat sehingga ke paras 4080. Tetapi semenjak semalam dilihat struggle untuk meneruskan kenaikan. Jadi seperti yang saya telah explain dalam video sebelum ini bahawa pandangan saya terhadap S&P adalah berada dalam keadaan yang bearish. Dan sekiranya kelemahan ini masih lagi berterusan, saya menjangkakan S&P mungkin mencuba kembali paras low pada hari Jumaat ini iaitu di paras 4050. Dan seterusnya maybe boleh jatuh mencuba paras round number 4000 kembali eh. Walau bagaimanapun ini bergantung kepada pengumuman data PMI yang akan dikeluarkan pada malam ini. Overall, saya masih lagi bearish untuk S&P 500 untuk short term ini. Seterusnya untuk pasaran dollar index. Eh. So, dollar index semenjak daripada minggu lepas juga dilihat agak struggle untuk meneruskan kenaikan. Walaupun pada pertengahan minggu telah meningkat sehingga kepada 10460 ini tetapi kemudiannya membuat pullback kembali sehingga kepada 10370 dan selepas daripada itu dilihat tidak membuat sebarang pergerakan pergerakan yang besar. Jadi besar kemungkinan kita akan mula dapat melihat pergerakan yang lebih besar especiallynya selepas daripada pengumuman uh, data PMI yang akan diumumkan pada malam ini. Overall saya masih lagi melihat dollar index berada dalam keadaan yang bullish pada masa ini dengan paras resistance yang paling hampir ialah di paras 1.04 dan 1.05 dan paras support yang terhampir pada masa ini ialah di paras 1.02.80. Alright, seterusnya untuk pasaran gold, gold juga dilihat tidak membuat sebarang pergerakan-pergerakan yang besar walaupun pada penutup jemaat yang lepas membuat kenaikan kembali daripada paras low 1818 ini meningkat semula sehingga ke paras 1850 eh dan selepas daripada itu dilihat tidak membuat sebarang pergerakan yang signifikan overall saya masih lagi melihat pasaran gold berada dalam keadaan yang agak bearish untuk short term ini dengan paras resistance yang paling hampir ialah di paras 1850 dan paras support yang terhampir ialah di paras 1850. and Seterusnya untuk pasaran Bitcoin eh. So Bitcoin sekali lagi semalam membuat peningkatan iaitu selepas mencuba kembali paras support di paras 23,900 ini dan kemudiannya membuat peningkatan sehingga ke paras hampir 25,000. Jadi seperti yang saya telah explain semalam pandangan saya untuk Bitcoin ini masih lagi bullish untuk short term ini dengan paras resistant yang paling hampir ialah di paras 25,400 dan paras support yang paling hampir pada masa ini ialah di paras 23800. Alright, jadi itulah update untuk segmen Coffee Time pada pagi ini. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan semestinya pasaran boleh berubah pada bila-bila masa saja. Alright, semoga kawan-kawan mendapat manfaat daripada perkongsian ini dan saya sangat menghargai sokongan kawan-kawan especiallynya yang sentiasa meninggalkan sepatah dua kata di ruangan komen. Kita bertemu lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.